Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wa tammil lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat yang dikurniakan kepada kita selama ini. Nikmat yang tidak dapat dikira dan dihitung. Sehinggalah pada hari ini kita dapat bersama-sama masih lagi berada dalam bulan Ramadan Al-Mubarak, yang mana kita sudah memasuki 10 malam terakhir. Jadi ini ada antara nikmat yang terbesar yang Allah kurniakan kepada kita orang-orang yang beriman kepadanya, iaitu 10 malam terakhir ini adalah di antara waktu yang begitu istimewa yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan dan sediakan untuk kita untuk meraih satu malam yang kalau diisi dengan kebaikan pada malam itu akan dihitung jumlahnya ataupun kebaikannya itu melebihi 1000 bulan. Itulah dia malam Lailatul Qadar yang kita nantikan insya-Allah. Ya, alhamdulillah kita sudah memasuki dalam ruangan waktu itu. Mudah-mudahan apa yang kita harapkan dan kita hajarkan sentiasa selama ini Allah perkenankan untuk kita dapat kebaikan malam itu, dan yang kita minta kepada Allah Ta'ala adalah keampunan daripada dosa-dosa yang kita lakukan selama ini, baik yang sengaja atau tidak disengajakan, dan kita sentiasa mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk kita dapat hidup sejahtera di dunia ini, dan juga insya-Allah kita dapat kejayaan di akhirat dengan memasuki syurganya. Amin ya rabbal alamin. Jadi para pendengar sekalian, kali ini kita ingin meneruskan sesi kupasan ayat seruan Ar-Rahman. Jadi pada malam ini kita ingin lanjutkan kupasan ayat daripada surah At-Taubah ayat yang ke-23, dan ini merupakan seruan Ar-Rahman yang ke-50 menurut susunan Al-Quran. Jadi surah At-Taubah ayat yang ke-23. Kita bacakan ayatnya dan kita lihat apakah yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita untuk kita laksanakan daripada seruan ini. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbul kufra 'alal iman wa man yatawallahum minkum faulaika humuz zalimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu jadikan bapa-bapa dan saudara-saudara kamu sebagai pemimpin-pemimpin jika mereka lebih mengutamakan kekufuran ke atas keimanan, dan sesiapa di antara kamu yang menjadikan mereka pemimpin, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Jadi ayat ini para pendengar sekalian merupakan ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala tegah kita daripada melakukan sesuatu. Jadi seperti mana telah dibacakan terjemahannya tadi, yang pertama sekali ayat ini melarang kita orang-orang yang beriman untuk mengambil atau menjadikan ayah-ayah ataupun saudara-saudara sebagai awliya. Di sini kita perlu kupas satu persatu apakah maksud yang dikatakan sebagai aba'akum wa ikhwanakum. Jadi aba di sini tadi diterjemahkan sebagai bapa-bapa kamu. Jadi kenapa bapa-bapa? Kenapa tak seorang bapa? Ini bermaksud untuk menunjukkan bahawa yang dilarang kita ini untuk menjadikan orang lain sebagai awliya
Aulia nanti kita akan kupaskan maksudnya. Larangan di sini tidak terhenti kepada ayah kita sahaja. Tapi aba di sini dia berbalik kepada ayah dan seterusnya lah kepada datuk, moyang dan seterusnya ke atas. Jadi kalaulah ada di antara ahli keluarga kita yang senior, kalangan ayah kita ke, datuk kita ke, moyang kita ke, datuk saudara ke dan sebagainya, yang merupakan golongan yang senior daripada kita, ataupun ada saudara-saudara kita yang lain, yang mana mereka itu kalau dalam ayat tadi disebutkan ini istahabbul kufra alal iman, jika mereka itu lebih memilih kekufuran daripada keimanan. Jadi di sini larangannya adalah apabila berlaku di kalangan ahli keluarga kita, khususnya di kalangan orang-orang yang senior, di kalangan orang yang ada kedudukan senior dalam keluarga kita, yang mana mereka ini disebabkan oleh Allah Ta'ala lebih cenderung memilih kekufuran daripada keimanan, maka tak bolehlah kita menjadi atau mengambil mereka sebagai aulia. Jadi para pendengar sekalian, aulia tu siapa? Apakah maksud aulia? Aulia ni adalah kata jamak atau kata plural bagi wali. Wali adalah, kalau nak diterjemahkan, ada banyak maksud. Di antaranya adalah orang yang memberi perlindungan kepada kita, orang yang ada kuasa ke atas kita, orang yang memberi kita security. Jadi kita lihat dalam ayat ni Allah sebut aba, iaitu bapa-bapa dan juga saudara-saudara senior, yang mana yang kita tahu bahawa mereka-mereka yang senior inilah yang pada awalnya dahulu menjaga kita kan, membesarkan kita dengan baik, memberikan kita kehidupan yang sesempurna mungkin kan. Jadi mereka itulah yang ada kira peranan besar dalam kehidupan kita. Jadi bila mereka ada peranan besar, mereka lah yang melindungi kita daripada kecil kan, daripada kena perkara yang berbahaya ke atas kita, memberikan kita nafkah secukupnya untuk kita teruskan hidup kita. Jadi mereka ni lah orang yang ada kuasa ke atas kita, orang yang memberi perlindungan kepada kita. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan perintah di sini untuk kita tidak boleh mengambil mereka menjadi pelindung kita ataupun tempat letak harapan kita, sekiranya mereka itu orang yang lebih suka kepada kekufuran daripada keimanan. Jadi wali ni, aulia di sini adalah mereka yang ada kuasa dan orang yang memberi perlindungan kepada kita. Jadi para pendengar sekalian, mungkin ada timbul persoalan, kenapa Allah larang? Adakah di sebalik ayat ini kisah-kisah tertentu ke ataupun sebab tertentu ke? Daripada ayat ini sendiri tidak ada asbabun nuzulnya, tetapi dikaitkan ayat ini dengan ayat-ayat yang lain, yang mana ada juga pada ayat lain dalam Al-Quran menyebutkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita mengambil orang-orang yang ingkar kufar ini sebagai wali kita atau sebagai pelindung ataupun sebagai pemimpin kita. Ada juga daripada tempat yang lain, ayat yang lain Allah sebut, Allah larang kita daripada mengambil contohnya golongan yang memerangi kita di kalangan Yahudi dan Nasrani misalnya sebagai aulia. Itu semua disebutkan dalam Al-Quran. Jadi bila dirangkumkan ayat-ayat larangan ini, larangan mengambil orang-orang yang tidak layak untuk dijadikan pemimpin kita, maka ayat-ayat yang lain tu ada menyebutkan kisah-kisah yang di sebalik turunnya ayat-ayat seperti itu. Misalnya kisah Abu Ubaidah Amir bin Al-Jarrah misalnya, yang mana beliau telah menyertai peperangan Badar dan ayahnya adalah seorang musyrik Quraisy yang sama juga menyertai peperangan Badar. Jadi dikisahkan bahawa bila berlaku perangan itu, Abu Ubaidah nampak kelibat ayahnya. Ayahnya sedang
ya, seperti menunjukkan dengan bangganya dengan memuji berhala-berhala sembahan-sembahan mereka. Jadi bila dia nampak kelibat ayahnya, maka dia elakkan diri daripada bertemu dengan ayahnya. Tapi ditakdirkan akhirnya dia bertemu dalam medan perangan itu, dia berdepan dengan ayahnya. Lalu dia ialah sebagai berjuang dalam medan peperangan, dia tak boleh elak daripada nak melakukan tugasnya, lalu dia membunuh ayahnya. Kemudian Allah turunkan ayat dengan Allah tidak menyalahkan dia, dan malah tindakannya itu adalah tindakan yang tepat. Kemudian begitu juga ada kisah Sayyidina Umar bin Khattab. Begitu juga dia telah membunuh pakciknya dalam peperangan Badar. Kemudian ada juga kisah Abu Bakar As-Siddiq dengan ahli keluarganya, yang mana dipaparkan kisah-kisah mereka itu pernah melakukan tindakan yang tegas dan keras ke atas ahli keluarga mereka yang tidak beriman. Inilah dia yang dikaitkan kisah-kisah itu dengan ayat seperti ini. Cuma para pendengar sekalian, kita kena faham betul-betul tindakan mereka itu tindakan yang sudah pastinya tindakan yang betul dan tak salah. Kenapa betul dan tak salah? Kerana apa yang mereka lakukan itu adalah terhadap golongan orang-orang yang tak beriman, yang ingkar, lagi bersifat bermusuhan dengan orang Islam. Mereka itu adalah musuh-musuh Islam yang tegar, yang ekstrim. Mereka bukan Islam yang biasa-biasa, tapi yang tegar, yang memang betul-betul ingin menghancurkan dan memusnahkan perjuangan ataupun pergerakan Islam. Dan di zaman itu kita lihat Nabi SAW yang menghadapi tekanan yang begitu banyak dan hebat daripada golongan kafir Quraisy Mekah dengan gabungan daripada kaum Yahudi di Madinah misalnya. Jadi memang zaman itu zaman yang memang tak boleh kita nak nafikan wujudnya permusuhan yang berat dan keras yang ditimbulkan oleh golongan-golongan yang kufar itu. Jadi ayat-ayat seperti ini para pendengar sekalian, kita kena rujukkan dia kepada peristiwa-peristiwa yang khusus seperti itu. Tak boleh kita nak umumkan, tak boleh kita nak generalisekan untuk mengatakan bahawa kita tak boleh menjadikan orang bukan Islam ni sebagai pemimpin kita secara mutlak contohnya. Bukan itu maksudnya. Kenapa? Kerana kalau kita lihat pada ayat yang lain disebutkan juga bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan kita supaya berbuat baik dengan semua orang, termasuk yang bukan Islam juga. Misalnya dalam surah Al-Mumtahanah ayat ke-8, Allah firmankan, la yanhakumullah 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Maksudnya Allah tidak melarang kamu daripada berbuat baik dan berlaku adil kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu kerana agama kamu dan tidak mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Jadi kita lihat ayat selepas itu Allah firmankan, innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Sungguhnya Allah hanyalah melarang kamu daripada menjadikan mereka itu teman-teman rapat, mereka-mereka yang memerangi kamu kerana agama kamu itu, dan mereka telah mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu serta membantu orang lain untuk mengusir kamu pula dari kampung halaman kamu. Dan siapa yang menjadikan mereka teman rapat ataupun pemimpin dan ialah orang yang senang untuk dijadikan teman, maka itulah orang-orang yang zalim. Jadi di sini kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan dengan jelas secara adilnya orang yang memang secara asalnya itu baik dengan kita, tak kira dia agama apa sekalipun,
kita perlu melakukan kebaikan kepada mereka. Yang Allah larang adalah mereka yang dengan sengajanya memerangi kita dan mencari pasal untuk menimbulkan permusuhan dengan kita. Itulah yang berlaku di zaman Nabi dahulu. Jadi para pendengar sekalian, kita kena faham Nabi SAW adalah seorang Nabi yang bersifat rauf, yang bersifat lemah lembut, banyak kesantunan pribadinya yang penuh dengan akhlak yang mulia. Nabi SAW memang seorang yang tidak suka kepada keganasan, tak suka kepada kekerasan, tak suka kepada penindasan dan seterusnya. Jadi itulah dia pembawaan Nabi SAW dalam menyampaikan Islam. Jadi ayat-ayat yang dalam Al-Quran ni kalau kita baca mengandungi isu-isu ataupun arahan-arahan yang berbentuk memerangi orang-orang tertentu, untuk kita melayan secara tegas terhadap golongan tertentu. Itu semua adalah konteks yang berlaku di zaman dahulu sesuai dengan keadaannya. Jadi kita tak boleh lakukan seperti mana telah dilakukan oleh golongan tertentu pada hari ini yang menisbahkan diri mereka kepada pejuang-pejuang Islam. Mana mereka ni mengumpulkan ayat-ayat seperti ini untuk menunjukkan bahawa kita perlu memerangi semua orang yang bukan Islam. Sebab Allah melarang kita daripada berbuat baik dengan mereka. Itulah yang membuatkan mereka itu sebenarnya terpesong daripada jalan yang benar, dan hal ini telah pun disebutkan ataupun disuarakan oleh para ulama kita yang muktabar, yang mana apa yang didakwakan oleh pejuang-pejuang Islam itu, pejuang Islam itu adalah perjuangan yang tidak menepati ajaran Islam yang sebenar. Kerana apa? Kerana apa yang mereka lakukan adalah lebih kepada keganasan, membunuh semua orang. Dalam misi mereka kononnya nak menaikkan nama Islam, tapi mereka juga secara melulu bertindak dengan kasar dan ganas ke atas semua orang. Baik orang itu orang awam ke atau bukan orang awam ke, orang Islam atau bukan Islam, mereka hapuskan. Dan bila ditanya kenapa mereka lakukan, mereka kata kita buat ni semua kerana Allah, kita buat kerana Islam, katanya. Jadi nampak sangat apa yang mereka lakukan itu tidak berpandukan strategi yang dibenarkan dalam Islam. Jadi para pendengar sekalian, suka saya tekankan di sini sekali lagi, ayat-ayat berkenaan dengan larangan kita mengambil orang-orang yang bukan Islam sebagai pemimpin, ataupun ayat-ayat tentang perintah menyerang, membuat serangan ke atas kumpulan tertentu dan sebagainya. Ayat-ayat seperti ini perlu kita faham menurut konteksnya. Tak boleh kita nak terjemahkan atau tafsirkan ikut kefahaman kita. Sebab apa? Sebab kalau kita baca tafsir, kita akan dapati ahli-ahli tafsir kita semua merujuk kepada kisah-kisah yang berlaku di zaman Nabi dahulu. Ayat-ayat seperti ini. Jadi kita kena faham latar belakangnya. Jadi tak boleh ambil secara literal ayat seperti ini, kemudian kita pergi kepada dalam kehidupan kita ni, pergi pada public dan kita kata tidak sah. Kita contohnya kita tinggal di Singapura. Kenapa? Sebab Singapura ini pemerintahannya bukan Islam. Sistemnya pemerintahannya pula memang bukan sistem pemerintahan Islam, sistem sekular. Jadi kita tak boleh nak rasa selesa lah hidup dekat negeri seperti Singapura. Jadi kalau begitu nak pergi mana? Kalau orang-orang tu mengatakan kita boleh pergi negara Islam. Okey, negara Islam mana nak pergi? Negara Islam mana? Namakan. Kalau awak sebut Saudi, adakah Saudi tu nak menerima orang luar untuk menjadi rakyat mereka ataupun menjadi penduduk tetap mereka di sana? Tak. Nak duduk mana? Pakistan? Nak duduk Afghanistan? Yang mana lagi negara Islam yang kita nak duduk dengan mudahnya? Tidak ada hari ini. Zaman kita bukan masih seperti dahulu. Dahulu tak ada pasport. Dahulu kita boleh pergi ke mana saja. Kalau orang di tempat itu menerima kita dengan baik, kita pun boleh duduk sama-sama dengan baik dan kita settle down. Tapi sekarang tak, berbeza. Jadi kita lihat
ada orang telah mencetuskan fitnah ini atau kekeliruan ini, dan pernah berlaku jugalah di waktu-waktu di zaman waktu awal tahun 2000 dahulu. Seingat saya ada di antara teman-teman kita yang mula berhijrah, mula migrate pergi tempat lain, katanya untuk mendapatkan kehidupan yang lebih selesa, lebih baik, lebih Islamik katanya. Jadi mereka telah pergi, dan ada di antara mereka yang akhirnya mengatakan bahawa sama aja, pergi mana-mana pun ada cubaan, ada tekanan hidup yang tertentu. Jadi inilah dia realiti hidup kita hari ini. Mana pun kita berada, kita ada cubaan dan cabaran di tempat yang kita tinggal. Jadi saya suka menekankan bahawa tidak ada dalam dunia hari ini, dan ialah dalam lipatan sejarah sekalipun tidak ada yang dinamakan sebagai negara yang sempurna lah, perfect nation. Tidak ada. Maknanya macam mana sekalipun kalau kita lihat seorang pemimpin itu datang daripada seorang Muslim, seorang khalifah Islam yang dikenali dengan kebaikannya, dengan keadilannya, tetap dia bukanlah sebuah negara yang 100% aman, 100% sistemnya tersusun rapi, dan semua rakyat tu dapat hak yang sama misalnya. Tidak ada. Khalifah Abu Bakar pun ada orang komplain dengan dia punya pemerintahan. Sayyidina Umar pun begitu juga, Sayyidina Uthman begitu juga, Sayyidina Ali berlaku perbalahan antara golongan Syiah dengan orang-orang yang menentang. Jadi inilah yang berlaku. Jadi kita kena ingat bahawa perkara-perkara yang berkaitan dengan mengambil pemimpin kita ni dari kalangan orang-orang yang adil, itu yang lebih utama. Saya teringat kepada apa yang pernah dikeluarkan kenyataan fatwa oleh Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, dengan mengatakan bahawa yang diperlukan dalam sebuah negara atau sebuah kawasan adalah pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Kalau ada pemimpin yang adil itu di kalangan orang Islam, alhamdulillah. Kalau tidak ada, tapi yang adanya hanyalah seorang pemimpin yang bukan Islam tapi dia berlaku adil, maka kita perlu ikut dan patuh kepada kepemimpinannya. Itu adalah di antara fatwa yang pernah dikeluarkan oleh beliau, dan saya kira bukan beliau seorang saja keluarkan fatwa seperti itu. Ada juga ulama-ulama lain pun bersetuju dengan pendapat seperti itu. Jadi saya harap dengan isu yang pernah dibangkitkan, mungkin kalau para pendengar ingat, kumpulan ISIS pernah dahulu pada tahun 2014 menyeru umat Islam satu dunia untuk berhijrah pergi ke Daulah Islamiyah, negara Islam yang mereka tubuhkan, di mana di Syria dan di Iraq katanya. Jadi mereka menyeru umat Islam seluruh dunia ni untuk pergi ke sana, berhijrah, duduk di bawah kepimpinan negara Islam di sana. Kata mereka ini adalah satu jihad yang perlu dilakukan oleh semua umat Islam. Satu tanggungjawab untuk semua umat Islam lakukan. Siapa yang tak buat, maka dia akan ketinggalan dan dia akan mati jahiliah. Sebab apa? Sebab tidak berbai'ah, tidak membuat sumpah setia dengan khalifah Islam, kata mereka. Tapi kita lihat para pendengar sekalian, hari ini apa yang mereka janjikan dulu pada 2014, adakah menjadi kenyataan? Apa yang mereka janjikan dulu, mereka janjikan siapa yang datang ke sana akan dapat, bagi lelaki-lelaki akan dapat kerja. 1 bulan akan dapat gaji sekian. Wanita-wanita akan selamat di rumah-rumah masing-masing, besarkan anak, didik anak, rumah-rumah disiapkan free of charge, tak payah bayar apa-apa. Siapa yang ada kelebihan bayar zakat tu akan rolling balik, berikan kekayaan ekonomi negara dan sebagainya. Itu semua kata-kata manis dan janji manis mereka. Tapi sampai hari ini, apa yang kita nampak? Apa yang kita nampak adalah
kerosakan demi kerosakan, kehancuran demi kehancuran di negara itu. Tak ada pembangunan pun. So di mana letak kesilapannya? Kesilapannya ialah pada kepimpinan yang tidak adil, kepimpinan yang tidak menepati jalan yang Islam telah lakarkan. Jadi lebih kepada keinginan masing-masing, dan juga ialah keperluan diri masing-masing, tapi sebenarnya apa yang mereka sebutkan hanyalah sekadar nak memberikan gula-gula lah, begitu. Tidak ada kepastian. Jadi para pendengar sekalian, kita harus jelas seperti ini. Ayat ini Allah larang kita. Ayat ini Allah larang kita daripada mengambil ayah-ayah kita, ialah ahli keluarga kita yang senior, sebagai pemimpin kita kalau mereka memilih kekufuran ke atas iman. Itu yang berlaku di zaman dahulu. Mereka dahulu ada di antara kisah yang menyebutkan bahawa bila mereka di antara sahabat Nabi yang nak berhijrah daripada Mekah ke Madinah, ada di antara ahli keluarga mereka yang istilahnya kira mengharapkan agar mereka tak keluar dan tak berhijrah ke Madinah. Jadi kerana merasakan bahawa ini adalah keluarga mereka, jadi ada di antara sahabat Nabi dahulu yang tidak berhijrah lah. Okay. So di situ ada kelemahan iman bagi sebahagian mereka-mereka yang telah memulai agama Islam di zaman Nabi dahulu. Jadi ini yang diingatkan supaya kalau dipanggil untuk kita berhijrah ke di zaman Nabi dahulu, dipanggil untuk kita berjihad misalnya, maka kita kena terima seruan itu, kita kena sahut seruan itu. Jadi ayat ini mengingatkan kita tentang apa yang berlaku di zaman Nabi dahulu. Bukan bermaksud ayat ini tak relevan hari ini. Ada yang menyangka bahawa kalau saya sebut begini, seolah kita nak menafikan ayat ini dah tak berfungsi. Bukan. Ayat ini berfungsi seperti biasa sekiranya berlaku keadaan yang seperti itu, seperti apa yang berlaku di zaman dahulu. Keadaan yang mana berlaku di mana ada pengkhianatan contohnya dalam ahli keluarga kita, yang mana kita nak melakukan kebaikan tapi ahli keluarga kita menahan kita, kemudian kita pula terikut dengan apa yang mereka harapkan. Jadi ini di antara perkara yang kita kena pastikan kita tak terlencong lah daripada jalan yang benar. Ayat ini masih relevan tapi perlu diletakkan pada tempatnya. Baiklah, seterusnya ayat ini juga menyebutkan tadi bahawa Allah menyebutkan bahawa mereka-mereka yang kita tak boleh jadikan pemimpin ataupun meletakkan harapan kepada mereka sebagai pelindung kita jika mereka lebih suka, lebih memilih kekufuran daripada unsur-unsur keimanan. Tapi kalau sekadar perhubungan kekeluargaan yang baik antara Muslim dan non-Muslim, maka itu adalah sesuatu yang tidak ada masalah. Sebab di zaman Nabi dahulu, salah seorang isteri Nabi SAW, Ummu Salamah, pernah memberitahu bahawa ibunya yang bukan Islam ketika itu datang untuk menziarahi beliau. Jadi Ummu Salamah minta izin kepada Nabi SAW. Jadi Nabi kata, hubungan silaturahim seperti biasa. Jadi itulah yang kita lihat anjuran Islam sesama kita ni, yang tak ada perkara-perkara yang berkaitan dengan urusan permusuhan, urusan persengketaan atas dasar kemanusiaan semata-mata, maka boleh saja kita langsungkan, kita teruskan hubungan yang baik dengan semua orang, baik yang Islam ataupun yang bukan Islam. Itulah di ajaran Islam kita. Jadi janganlah kita hari ini mendengar da'ayah-da'ayah, finah-finah yang disampaikan oleh pihak-pihak yang tak bertanggungjawab, yang mana mereka mengatakan kita kena letakkan hadangan antara kita dengan orang bukan Islam. Orang bukan Islam ni tak boleh kita layan dengan baik. Kalau begitu, macam mana kita nak sampaikan Islam pada mereka? Kalau kita tak boleh layan mereka dengan baik, atau kita letakkan hadangan, macam mana nak berdakwah kepada mereka? Jadi ini sesuatu yang bercanggah dengan ruh Islam. Jadi para pendengar sekalian,
ayat ini Allah akhiri dengan sesiapa yang menjadikan mereka-mereka itu sebagai pemimpin ataupun pelindung, maka mereka yang melantik itu adalah golongan yang zalim. Jadi sekali lagi, zalim ni adalah sesuatu yang kita letak bukan pada tempatnya. Itulah zalim. Jadi itu sebab saya katakan tadi, kalau kita melakukan sesuatu tak kena pada tempatnya, kita memusuhi orang bukan Islam yang tak layak dimusuhi, itu termasuk kita ni orang yang zalim. Ya, sebab kita melakukan sesuatu yang bercanggah dengan perkara yang sepatutnya kita lakukan. Jadi kita kena faham ya ayat seperti ini, dan memang dalam surah Taubah ni memang dia ada sebutan tentang seruan Ar-Rahman, bagaimana umat Islam, umat yang beriman ini, golongan yang beriman ini berhadapan dengan orang-orang yang bukan Islam atau orang-orang yang tidak beriman. Jadi surah Al-Anfal dan surah Taubah ni memang dia banyak menyebut tentang isu ni lah, isu-isu persengketaan ataupun permusuhan antara umat Islam dengan bukan Islam. Jadi kita kena faham ayat itu menerusi tafsiran yang betul. Ya, jangan ambil sembarangan daripada tafsiran-tafsiran yang tak kenal siapa yang menyampaikannya. Jadi takut kita membawa diri kita kepada salah faham dari maksud yang sebenarnya, dan kita menjadi ini pula ya orang yang menyeleweng dalam menafsirkan Al-Quran. Nauzubillah min dzalik. Jadi para pendengar sekalian, itulah dia ya seruan Ar-Rahman yang ke-50. Mudah-mudahan kita dapat manfaatnya, dan saya kira cukup untuk kali ini, dan saya ingin ucapkan semoga kita mendapat ya Lailatul Qadar pada tahun ini sekali lagi, insya-Allah, amin. Dan semoga apa yang kita hajatkan kepada Allah, harap kepada Allah Taala, Allah makbulkan. Dan mudah-mudahan kita juga sentiasa berdoa agar wabak yang melanda kita ni segera dihilangkan, diangkat ya. Dan mudah-mudahan kita kembali kepada keadaan yang seperti sedia kala dengan keadaan yang lebih baik lagi, insya-Allah. Jadi saya ucapkan selamat meneruskan ibadah akhir Ramadan kita, dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Semoga Allah terima daripada kita segala amalan yang kita lakukan, insya-Allah, amin rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.